Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Pas patut bagi Tun Mahathir tanding di Kuala Terengganu. <laughs> supaya kalah. <laughs> patut ditambah itu. Pas patut bagi Tun Mahadir tanding di Kuala Terengganu supaya kalah. <laughs> itu patut ditambah di belakang supaya kalah. Kenapa saya kata begitu? Mahadir bertanding di Langkawi. Kubu kuat Mahadir sejak dahulu lagi memang dia di Langkawi. Dia jadi ahli paling Langkawi. Berkurun-kurun lamanya di Langkawi. Akhirnya kalah teruk. <laughs> tak dapat diposit. tak dapat deposit kalau teruk lepas itu dia tuduh pula ada orang main rasuah. Ah tak tahulah mana sudah dia punya tuduhan main rasuah itu sampai tiba-tiba bila orang mempersoalkan jadi kenapa kau mau tuduh Perikatan Nasional main rasuah? Ah, banyak orang tuduh, tanya, dakwa begitu, tanya ah, banyaklah. Tiba-tiba diam, diam, tersenyap, senyap. Sekarang tiba-tiba <laughs> Ay, saya suka lah Sabudin Husin ni Bagi tajuk yang kau-kau Cuma saya tambah sikit di belakang dia lah Kasih garam lagi Pas patut bagi Tun Mahathir tanding di Kuala Terengganu Supaya kalah <laughs> Kamu setuju kah Kalau Mahathir tanding di Kuala Terengganu Confirm dia kalah Confirm kalah 200% peratus. 2 juta peratus kot Meski Tun Mahathir Muhammad berharap Agar PN memenangi ke 6-6 negeri Dalam PRN 12 Ogos ini Hubungan beliau sebenarnya masih dikira kekal pada tahap suam-suam kuku saja dengan gabungan blok pembangkang itu. Yang beria-ia ingin berbaik dan tetap memuja bekas Perdana Menteri dua kali itu hanyalah pas saja. Selain membawa Tun Mahathir ke Kelantan pada minggu lalu dan sya'alam petas malam didahului, sebelum ini Hadi Awang sendiri mengadakan perjumpaan dengan bekas Perdana Menteri itu Dipahamkan beberapa program lagi sedang diatur untuk menggandingkan kedua-dua pemimpin berkenaan sepanjang kempen PRN ini. Sebaliknya bagi bersatu, walaupun Mahathir Mak Yassin ada berjumpa empat mata dengan Tun Mahathir tidak lama sebelum ini dan turut bersama dalam satu program di Kelantan minggu lalu, hubungan itu dikatakan tidak lebih daripada sekadar rasa hormat semata-mata. Mahyadin dikatakan tidak mungkin dapat menjalinkan hubungan lebih jauh daripada itu dan Tun Mahathir dengan Tun Mahathir. Lebih lagi lagi untuk berkaitan dengan kerjasama politik melibatkan bersatu dan PN atau dalam apa-apa hubungan yang ada kaitan dengan PRN akan datang. Begitu juga dengan Hamzah Zainuddin yang merupakan ketua pembangkang dan setiausaha agung PN serta bersatu. Beliau sehingga kini kekal menjarakkan diri daripada Tun Mahathir. Baik Mahyadin dan Hamzah Zainuddin, kedua-duanya mereka boleh dikatakan faham siapa Tun Mahathir yang sebenarnya dan apa yang diingini oleh Perdana Menteri, bekas Perdana Menteri itu. Mudah kata tidak terlalu dekat dan tidak terlalu jauh tetapi tidak bermusuh. Adalah jalan paling selamat sekali bagi kedua-dua pemimpin itu dalam berurusan dengan Tun Mahathir demi memastikan PN dan bersatu lebih mudah bergerak lancar mendepani pelbagai cabaran politik. Dengan negara, dalam negara Sebab itu masih tiada hubungan yang rasmi Terjalin antara Tun Mahathir Atau proklamasi orang Melayu Yang diterajui oleh bekas ahli Parlimen Langkawi itu yang kalah teruk itu Sama ada dengan PN maupun dengan Bersatu Dengan Bersatu sehingga ke hari ini Ia banyak Didorong oleh pendirian Mahyadin dan Hamzah Zainuddin Yang tidak begitu menadah Muka mereka kepada Tun Mahathir Tapi berbeza dengan PAS Parti itu dan Hadi sendiri benar-benar sedang merapati uh, Merapatkan diri dengan Tun Mahathir Terutama dalam konteks persamaan matlamat membenci dan ingin menjatuhkan Anwar sebagai Perdana Menteri Hadi Awang selaku Presiden PAS bahkan dilihat begitu berakhir mendekatkan dirinya dengan Tun Mahathir sejak mutakhir ini Dalam hal ini apa yang menjadi kecacatan paling besar bagi Tun Mahathir dan kegairahannya mahu menjatuhkan Anwar ialah kedudukannya sekarang ini bukan berstatus ahli parlimen. Lebih daripada itu kekalahan beliau sehingga hilang deposit. malunya, malunya. Pada PR15 lalu di Langkawi terus menjadi persendaan yang amat memalukan. Nah, kan betul? Amat memalukan bekas perdana menteri itu, setiap kali beliau menyerang perdana menteri. Ramai yang memperleke Tun Mahathir dan menganggapnya tidak layak berlawan dengan Anwar. Saya setuju. Kalau nak lawan dengan Anwar, kau mesti jadi ahli parlimen dulu. Wah, kalau kalah tanpa dipo dapat deposit, hilang deposit dan memalukan, kamu pergi lawanlah dengan orang di kedai kopi. Ah, ha? Bukan Anwar Ibrahim. <laughs> Tidak layak lagi untuk berlawan dengan Anwar kerana kamu bukan di level itu lagi. Berikutan sejarah buruk, hilang deposit yang dialaminya itu. <laughs> Aduh, belum pernah ada bekas Perdana Menteri kalah sampai hilang deposit. Malunya, malunya. Nanti aku nak ulas yang ini lagi lah. Seronok pula ulas benda ni. Ah. Kalau lah tiada status ahli parlimen, cakap seorang itu sendirinya tidak jadi lagi berbisa kerana tanpa status ahli parlimen. Selain seseorang itu tidak boleh menjadi pengganti Perdana Menteri, dia juga dikira berada di liga yang berbeza berbanding kelompok ahli-ahli parlimen. Lagipun, Takkanlah ahli-ahli parlimen mau berketuakan atau mendengar cakap seorang yang bukan ahli parlimen. Sebagaimana dimaklumi semua, selain PRN 6 negeri bekal berlangsung pada 12 Ogos depan, PRK Parlimen Kuala Terengganu juga akan diadakan bersekali pada tarikh tersebut. PRK Parlimen Kuala Terengganu perlu diadakan berikutan kemenangan calon PAS pada PR15 yang lalu. Ahmad Amzad Hashim telah dibatalkan mahkamah Lantaran petisyen yang dikemukakan BN berjaya membuktikan ada rasuah. Aduh rupanya Perikatan Nasional main rasuah. Ada rasuah ketika kempen berlangsung di kawasan tersebut. Makna kata memang ada rasuah lah ini. Aduh, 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 ada adu, adu rasuah. BN main rasuah. Rupanya hmm, sampai ditarik di balik kemenangan itu. Maka untuk menjadikan Tun Mahathir lebih berbisa dan gerakannya untuk menumbangkan Anwar lebih relevan di samping membuktikan pas ini berjiwa besar serta betul-betul benar-benarlah berahi dalam bersahabat dengan bekas perdana menteri itu apa kata oh ini cabaran apa kata ah uh, betul lah bagilah apa dengan jujur dengan ikhlas uh, nyatakan keikhlasan untuk mau berkawan dengan uh, dengan Mahadir apa kata bagilah Mahadir laluan bertanding di PRK Parlimen Kuala Terengganu pada 12 Ogos depan ini Kasih anak Mahadir jadi ahli parlimen Kuala Terengganu. Bertanding di sana supaya kalah. <laughs> supaya kalah. Ha, kenapa lah saya kata kalah? Alah, di tempat sendiri pun dia kalah. Apalagi tempat orang. Ha, jadi nanti orang pas bingung. Oh, nak undi Mahadir ke? Tak undi Mahadir. Nak undi Mahadir, tak undi Mahadir nak undi mahadir susah tak undi mahadir pun susah ah, bagi orang pas bingung pening kepala sikit lah aduh tapi besalah di waktu yang sama oleh kerana Tun Mahathir juga dikira gelandangan politik. Aduh kesian dulu bekas Perdana Menteri. Dulu Perdana Menteri sekarang dah jadi gelandangan politik. Tak ada parti politik. Kesian sungguh. Dikira gelandangan politik dan tidak berparti pada ketika ini tentu tiada masalah baginya untuk menyertai PAS sebagai syarat menjadi calon itu. Oh, sila si Mahadir masuk pas uh, supaya pas jadi huru hara dan kasihlah Mahadir masuk uh, bertanding di Parlimen Kuala Terengganu supaya kalah. <tuluh> Dengan nadi suara rakyat bergemar di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Kita jumpa lagi. Bye bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Ramai duk tanya saya, kenapa Sanusi tak kena panggil lagi tentang kecurian RI? Bila nak panggil? Sampai bila nak tunggu? Kena tunggu apa kena panggil Sanusi ni? Ah, akhirnya Ketua pesuruhjaya SPRM sendiri tampil memberi jawapan. Tak payah saya nak jawab kerana uh, Ketua SPRM sudah jawab. Jawapan kepada itu ialah Sanusi, ah ini perancangan. Perancangan. Mesti Jangan panggil Sanusi dulu. <laughs> Jangan panggil Sanusi dulu, panggil orang-orangnya dulu supaya nanti kenyataan Sanusi sukar diramal. Apa? Apa SPRM nak tanya ni? Ah, dia tak tahu nak beri arahan selepas ini kepada orang-orangnya supaya uh, takut-takut kot ada lakonan ke? Apakah kita? Mungkin begitulah. Saya pun tidak pasti tidak pernah kena sesat oleh SPRM dan saya, saya rasa tak minat untuk disiasat dan saya tak makan duit. Ah, lagipun saya tak ada kuasa untuk makan duit. Ah, okey. Jadi SPRM akhirnya membongkarkan ketua pesuruhjaya SPRM sendiri Tan Sri Azam Baki sendiri memberikan ah, jawapan bahawa kita akan panggil Sanusi, kita akan panggil Sanusi apabila tiba masanya itu kata SPRM. Ah, itulah taktikal supaya Sanusi makin susah mau tidur oh, Kalau dia ada buat salah lah Tapi ini bukan bukan satu benda yang uh, dirancang kah Salah kah, apakah tidak Tapi ini memang satu operasi yang biasa Standard mungkin dilakukan oleh SPRM Yaitu semua orang akan dipanggil mengikut masa masing-masing nah, Mengikut masa masing-masing Mengikut uh, jadwal yang telah dirancang untuk mem, apa dapat siasatan terbaik dia punya hasil. Ya jadi jangan pula lepas ini Sanusi kata SPRM dah buat uh, apa planning nak tangkap saya 3 tahun yang lalu lagi ya bikin pening nanti. Tak ada. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM masih perlu memanggil beberapa saksi lain untuk memberi keterangan berhubung kecurian unsur nadir bumi RII di Bukit Enggang di Sik di Kedah. Ah, itulah jawapan dia. Ketua Pesuruh Jaya Tan Sri Azam Baki berkata setakat ini agensi itu belum memanggil lagi Menteri Besar Kedah Datu Sri Muhammad Sanusi Manol berkaitan isu berkenaan. Kerana katanya siasatan masih lagi dijalankan oleh pihak kami yang mana seperti dimaklumkan beberapa orang sudah ditahan termasuklah dan antaranya membabitkan ketua pegawai eksekutif CEO eh CEO ketua pegawai eksekutif kah tak tahulah CEO pengarah syarikat dan seorang pegawai kanan kerajaan negeri Kedah patutlah sanusi makin risau uh, semua orang besar sudah kena tangkap ni sudah kena tahan ketua pegawai eksekutif pengarah syarikat seorang pegawai kanan kerajaan negeri ah uh, dan daripada sini katanya kita masih perlu untuk mendapat keterangan daripada saksi yang lain. Katanya pada satu sidang media selepas sesi temu bual Cakna Rasuah bersama SPRM menerusi segmen tamu kita di negeri FM petang tadi. Azam Baki bagaimanapun berkata, siasatan masih lagi berjalan dan akan memanggil Muhammad Sanusi apabila tiba masanya untuk Sanusi. Bagi tak apa, bagi dia can dulu berhubung dengan Menteri Besar Kedah katanya kita belum lagi memanggilnya kerana kita masih lagi perlu mendapatkan keterangan lain dan bila sampai nanti kita akan panggil beliau, ah, sabak no seagi dia kena panggil lah semalam Muhammad Sanusi dilaporkan berkata semua 10 eksko negeri keraja kerajaan negeri telah pun dipanggil untuk memberi keterangan bagi membantu siasatan SPRM berkaitan isu terbabit bagaimanapun SPRM belum menghubungi beliau untuk berbuat demikian dengan sebagian exco terbabit sudah memberi keterangan. Manakala sebagian lagi akan berbuat demikian dalam tempo yang terdekat. Pada 20 Julai yang lalu, SPRM mengesahkan sudah memanggil 12 saksi berhubung kes rasuah dan salah guna kuasa dalam isu kecurian RII di Bukit Enggang di Sik. Oke, okay, kita jumpa lagi Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Selamat so, pagi Malaysia. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Satu lagi kes menghina institusi diraja nampaknya berlaku lagi. Sehingga kan laporan polis telah dibuat sekali lagi. Hentikanlah perbuatan tak betul ini. Hentikanlah perbuatan yang salah ini. Institusi diraja tidak boleh diganggu gugat. Jangan melanggar perlembagaan. Ini undang-undang nombor satu Malaysia. Dalam rukun negara kita pun ada kesetiaan kepada raja dan negara. Jadi, terbaru ini ada satu lagi isu menghina. Kali ini Kesultanan Johor pula dilaporkan telah dihina. Wow, tak habis-habis. Siapalah jadi teladan diorang ini sebenarnya? Saya pun heran. Selama ini susah juga ada hina menghina apa kesultanan ini, tapi sekarang ini dah macam timbul lagi. Siapa yang jadi teladan ini ya? Siapa yang dahulukan perkara ini? Tak tahulah. Tak kisahlah siapa pun. Yang penting hentikanlah perbuatan ini. Ah ini berlaku kali ini di di kancah bola sepak pula. Ah nasib baik bukan politik lagi. Ini kancah bola sepak Tapi sama juga Ceritanya tetap sama Jangan hina Kesultanan Jangan hina Institusi Diraja Penyokong akhirnya hilang sabar Dan telah melaporkan Melaporkan kepada polis Kerana adanya penghinaan kepada Kesultanan Johor Isu panas yang membabitkan perlawanan akhir Piala FA Memasuki babak seterusnya Apabila satu laporan polis yang dibuat oleh penyokong bola sepak membabitkan isu menghina kerabat diraja Johor susulan insiden penyokong di dipukul baru-baru ini menurut sumber penyokong bola sepak itu membuat laporan polis di balai polis Balik Pulau Pulau Pinang susulan terdapat tulisan menghina kerabat diraja itu dipaparkan oleh seorang individu di kumpulan laman sembang WhatsApp Katanya kata-kata hinaan itu dikeluarkan individu berkenaan dipercayai susulan daripada insiden seorang lelaki dipercayai penyokong Kuala Lumpur City KL City FC yang dipukul pada perlawanan final Piala FA sehingga menyebabkan kecederaan serius di muka. Suspek mengeluarkan kata-kata cacian dan tidak berpuas hati terhadap kejadian yang berlaku pada perlawanan final itu kata kenyataan itu. Walaupun sudah dinasihati supaya menghentikan perbuatan terbabit kerana boleh kerana aa, boleh menimbulkan isu berkenaan sensitif namun ia tetap meneruskan perbuatan itu menyebabkan laporan polis telah dibuat untuk tindakan susulan katanya ketika dihubungi oleh Astro Arena. Okey, sebelum ini Astro Arena melaporkan seorang penonton perlawanan akhir bola sepak e, Piala FA di antara JDT dan City mendakwa dirinya dipukul oleh anggota keselamatan. Ketua Polis Daerah Iskandar Putri, Assistant Commissioner Rahmat Arifin berkata lelaki yang berusia 30 tahun itu mendakwa dirinya mengalami kecederaan dan membuat laporan polis di balai polis Sungai Besi di sini. Mangsa telah pulang ke Kuala Lumpur dan mendapat rawatan. Seterusnya ditahan di Wad Hospital Chancellor Tung, Tuanku Musris, Universiti Kebangsaan Malaysia, keadaan mangsa baik dan stabil. Daulat Tuanku, uh, daulat Tuanku kepada seluruh raja-raja Melayu Malaysia dan kita berdoa semoga digarhayu Tuanku dan dipanjangkan usia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.